Jumlah pelajar lepasan Sijil Pelajaran Malaysia SPM dan Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia STPM yang tidak mahu menyambung pelajaran boleh merencatkan hasrat Malaysia negara berteknologi tinggi menjelang 2030. Sehubungan itu, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI meminta Akademi Sains Negara melaksanakan kaji selidik bagi mendapatkan data tepat seterusnya mengesahkan perkara dimaklumkan jabatan perangkaan itu. Menteri MOSTI Dato' Sri Dr. Adam Baba berkata hasil kaji selidik akan dibentang kepada kerajaan untuk tindakan susulan. Kerana kalau dia menunjukkan angka 70% tidak minat untuk menyambungkan pelajaran, ia merupakan satu kerugian kepada negara kita. Jadi langkah-langkah selanjutnya perlu kita laksanakan supaya perkara ini tidak menjadi bebanan awal untuk kita melahirkan generasi berteknologi tinggi dan juga minat terhadap bidang sains, teknologi dan inovasi. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Carnival Sains, Teknologi Kejuruteraan dan Matematik STEM Merdeka Minggu Sains Negara Keluarga Malaysia 2022 di Kota Tinggi.